Selepas 2 tahun tiada sambutan meriah, tahun ini ramai yang teruja meraikan Bulan Kebangsaan. Di Kampung Pasir Linggi dan Kampung Macang, Pos Lebir Gomusang, Kelantan, meskipun berada di pedalaman, lebih 500 penduduk orang asli suku kaum Mendrik dan Batik memeriahkan Bulan Bersejarah Buat Negara. Bagi mereka, patriotisme tidak mengira lokasi. Penduduk yang ditemui menzahirkan rasa syukur kerana negara aman dan masyarakat berbilang kaum. Kalau mengikutnya, memang saya ucapkan terima kasihlah. Kalau duduk di negara Malaysia memang aman, damai. Sentiasa ambil perhatian, apa ni, perhatianlah terhadap masyarakat orang asli. Terutamanya kerajaanlah, kerajaan pusatlah. Bermana hari ini yang selalunya kalau buat program begini, memang orang bersyukur. Masyarakat kita bersyukur kerana memberi apa ni, memberi perhatian kepada masyarakat orang asli. Kemerdekaan ni memang di mana-mana pun merdeka, tetap merdeka. Orang asli pun semakin kehadapan mana di situ, semangat tetap semangat kemerdekaan. Ya, sudah tentu sekali kita masyarakat kita, kerana kita berbilang kaum, semangat kita yang penuh begitu gigih dan teguhlah kepada negara kita Malaysia. Bab aman dan damai. Saya nak ucapkan tahniah dan terima kasihlah kepada wanita-wanita di perkampungan orang asli Pasir Linggi ini kerana kata sanggup menyerahkan kek bendera Malaysia sebagai satu gambaran untuk menyatakan rasa kesyukuran mereka, terima kasih mereka kepada keamanan yang kita kecapi di negara kita Malaysia. InsyaAllah, alhamdulillah, selain daripada itu, kita selepas ini akan mengadakan kunjung hormat ataupun ziarah kasih lah sebenarnya. Kita akan pilih beberapa buah rumah, terutamanya orang asli yang sudah berusia ataupun uzur, untuk kita lawati, untuk orang kata memberi spirit, memberi semangat kepada kumpulan ini yang tidak dapat bersama-sama di Padang ini, supaya sama-sama dapat menghayati semangat kemerdekaan negara kita, insyaAllah.